Oh. Okay, alright. Korang tahu tak kalau ikut data tahun 2017, satu hari ada dalam 4 orang kanak-kanak hilang. Kalau 2020 maybe kurang lah kot sebab tak ramai orang keluar. Kita coronavirus duduk dalam rumah. Cuma lepas ni kalau dah start balik kita boleh orang boleh keluar macam biasa. Maybe jumlah kehilangan anak tu akan naik balik. So, alang-alang ada satu company Malaysia ni hantar saya satu produk ni. Saya nak test. Saya nak tahu adakah relevan kalau kita pakaikan GPS tracker ni pada budak. Dengan dia punya keselesaan dia punya function dia dan dia punya cost. Harga satu hal, lepas tu pula kita kena ada cost bulanan. Bulanan untuk kita punya SIM card. Jom tengok. Alright. Kakak buka. Ya. Apa ni? PLEA. Okey. Ya. Masuk satu je. Okey, ni dah masuk. Ada tempat umpil dia ni. Okey, masuk SIM card dia ada bateri kecil. Betul SIM card dia boleh tolak sini dulu. Betul dia terbuka. Okey. Boleh tak SIM card. Okey, tak dalam tu. Lepas tu lockkan balik. Tolak. Okey. Macam tu. Masuk balik dalam ni. Okey. Tepi ni dia ada macam getah sikit supaya bolehlah kalis air sebab dia punya rating dia IP95 tak silap saya. Okey dah. Okey, untuk mobile app dia saya kena download dekat App Store. PLEA Locator. PLEA Locator. Install. Okey, ni apps ni dah settle saya punya tempat. Ada lambang tambah tu, saya kena tambah je. Okey, add device. Saya kena addkan device benda ni. Dia ada tulis ni enter email. Buka balik belakang dia ni. Sebalik bateri dia tu ada nombor email dia. Itu nombor email saya. Just masukkan dalam ni. Then add device. Device ni saya nak mewakili orang. Ikon dia orang untuk anak saya. Contact number. Nantilah saya letak number dia. Saya just track dulu. Dan saya try untuk hidupkan benda ni. Saya tekan 3 saat tak silap saya. Maybe bateri dah habis. Sekejap saya charge. Okey, saya tutup balik. Okey, sekarang saya dah berjaya connect. Ini saya letak ni namanya kakak. Ini anak saya punya benda ni lah. GPS tracker ni. Dan saya boleh buat macam-macam tau. Contohnya saya boleh call kakak saya. Kakak pula. Saya boleh call anak saya. Okey. Ini nombor telefon ni. Saya tengah call Jari dia bunyi. See? Dia bunyi. Matikan. Kalau anak saya tekan, dia boleh terus jawab. Kejap lagi saya akan demo. Okey, itu satu bab call. Contoh ini kawasan perumahan saya. Saya boleh tengok anak saya kat sini. Dan saya boleh buat macam-macam tau. Saya boleh buat geo fence. Saya boleh buat pagar di mana saya boleh create atas ni tambah. Saya boleh tetapkan kat anak saya boleh pergi kat mana. Kalau anak saya terlebih kawasan had limit ni, benda ni mungkin akan keluar alam. Saya boleh setkan supaya keluar alam. Okey, kalau contohnya saya nak dalam 200 meter saja boleh main, saya setkan 200 meter. Kalau saya nak lebih, contohnya saya nak anak saya boleh main besar lagi. Kalau keluar dengan kawan-kawan ke apa kan, saya boleh bagi kawasan perumahan saya yang besar sikit sini. Dia boleh pergi sekitar. Ini saya set kepada berapa meter ni? Ini 300 meter. Saya boleh set besar lagi. Andai kata kalau saya nak pasang benda ni kat kereta kan, saya tak nak, maybe anak saya dah pandai bawa kereta, saya akan bagi tahu dia hanya boleh pergi dalam sekitar 5 km daripada kawasan perumahan saya. Daripada rumah boleh keluar 5 km saja. So dia akan keluar pada 5 km je. Kalau terlebih je, benda ni akan detect dah lebih keluar 5 km dan dia bagi alarm. Dan saya boleh set supaya directly call saya. Dia akan automatic call saya. Dia akan bagi notification ke apps ni yang dia dah lebih 5 km. Macam-macam lah function dia. Lagi ada fungsi ni, command ni. Command ni korang kena set. Kena set di mana kita punya SOS, kita punya emergency punya call. Contoh source alarm ni SOS alarm ni saya boleh set kan supaya bila anak saya tekan lama-lama benda ni, dia akan sama ada hantar SMS
ataupun dia inform platform ni saja, saya punya apps ni. Ataupun saya nak buat apps platform dan call. Contohnya saya nak bagi notification dan automatic call. Kalau saya nak buat record, saya akan jadikan platform SMS call supaya dia akan hantar notification dekat apps ni, dan dia hantar SMS dan dia akan hantar call. Dia akan automatic ini akan call handphone saya. Okey, lepas dah okey ni, korang tekan send. Send sini supaya dia hantar setting ni masuk dalam ini. Okey, dia akan keluar. Okey, maksudnya dia dah send setting dia. Okey, saya pada GPS positioning, Wi-Fi positioning, saya dah on kan semua. So dia akan switch lah antara positioning tu nak pakai apa, nak pakai Wi-Fi ke GPS ke. Dia ada beberapa teknologi untuk positionkan dia punya GPS tracker ni. Lepas tu saya boleh pergi kat playback, saya boleh tengok anak saya punya main-main kat mana. Ini hari baru je setting, tak ada pergi mana-mana sangat. Contohnya ni kan. Contohnya anak saya pergi sekitar sini. Ini tracking dia ni, padahal ini tak gerak mana ni. Cuma tracking dia tidaklah sempurna sangat. Sebab dalam rumah saya dia punya tracking dia tak berapa bagus. Maybe kat luar akan improve. Ralat dia dalam 100 meter ke 150 meter. Kalau ikutkan daripada map ni, saya nampak dia punya ralat dalam 150 meter macam tu dia punya ralat. Padahal dia maintain satu tempat je. Okay, disebabkan saya dah setkan nombor telefon saya ni sebagai SOS punya nombor jika ada berlaku emergency ke apa, macam kecemasan ataupun anak saya nak call saya, anak saya hanya simply tekan button SOS ni lama-lama selama 5 saat. Contoh saya tekan nanti dia akan call automatic. 1 2 3 4 5. First akan dapat notification dekat handphone saya, distress call. Nampak ni ada distress call. Anak saya ada bagi emergency. Distress call, please respond. Kejap lagi dia akan automatic call saya. Tunggu jap. Sebab dia dah bagi SMS, dia dah bagi notification, lepas ni dia akan automatic call saya. Tunggu jap. Okey, nampak? Dia dah call. So kalau saya jawab, saya akan bercakap dengan ni. Kakak, pergi kat atas cakap dengan ni. Pergi kat atas. Okey, kakak dengar suara ayah tak? Dengar. Kuat ke slow? Kuat ke slow? Buat. Okey, bye bye. Tekan butang tu. Butang. Yang bulat tu, tekan bulat. Okey. Dah. Saya nampak. Bila anak saya tekan bulat tu lama-lama selama 5 saat, dia akan buat 3 benda. Sebab saya dah set tadi, dia akan bagi SMS dulu. Dia kata distress call. Lepas tu pula dia akan bagi notification dekat saya punya handphone ni, akan dapat notification gunakan apps PLEA tadi. Lepas tu dalam 30 saat lepas tu dia akan automatic, benda tu akan call saya pula. Saya boleh set macam-macam supaya sama ada call ataupun saya boleh record. Saya boleh pilih supaya benda tu record apa yang berlaku ke anak saya masa anak tekan tu. Maybe dia tak nak call, dia nak bila tekan tu dia akan record audio selama dalam 60 saat punya audio. Dia akan record dan hantar kat kita, dan kita boleh dengar apa yang berlaku dekat pada anak kita dalam masa 60 saat masa lepas dia distress call. Maybe ada emergency ke, dia terjatuh ke, dia lemas ke apa kan. Macam-macam kita boleh set. Okey, cuma yang bagi saya problem sikit dengan benda ni, dia agak first time tu agak leceh sikit nak connect. First kalau korang beli, korang kena pastikan full charge dulu, baru dia senang nak buat connection. Dah charge, bila dah charge, kita kena restart. Dah letak SIM card tadi kan, kita kena restart dengan cabut bateri ni. Ada wayar tu kan, cabut, pasang balik. Lepas cabut pasang balik, tekan button tengah-tengah ni selama 3 saat untuk dia turn on. Nanti dia akan dah menyala. Dan menyala tu kena tunggu beberapa minit untuk dia naik, dia start dia punya connection GPS ke apa benda dia nak connect, Wi-Fi ke apa kan. Dah lama-lama tu barulah boleh keluar online kat sini. Dia tulis online. Kalau tidak, dia tak tulis online kat sini. Dia akan tulis offline. Dia lama sikit baru dia akan tulis online. Kemudian barulah kita boleh set dekat kita punya device ni. Kita boleh set lah dia punya command dia. Kita nak set macam mana. Nak telefon pakai telefon siapa, nak pakai GPS, macam adakah nak pakai GPS ke, ataupun nak turn on remote search. Ini pun boleh. Turn on remote search ni maksudnya
kita boleh setkan benda ni bunyi berapa lama. Sebab contoh kalau benda ni hilang kan, anak kita hilang ke apa, barang kita hilang ke kan, kita boleh bagi benda ni bising. Okey, contoh saya tekan nampak tu, dia bising. Selama 20 saat. Lama-lama dia akan kurang slow. Okey, tunggu jap sampai 20 saat dia akan hilang. Dah. Itu untuk tujuan mencari lah. Dia kata kalau bukan nak letak dekat anjing ke, letak dekat kucing ke, letak dekat kereta ke, letak barang kita ke apa, kalau anak ke, orang tua ke, macam kalau dia hilang mungkin dalam apa, kat hutan ke apa kan, kita boleh cari dia dengan jadikan benda ni keluarkan bunyi. Adalah macam-macam function dia, ikutlah kita nak guna untuk apa. Bateri dia boleh tahan dalam 3 hari kalau full charge. So sebaiknya setiap sehari tu charge lah. Kita boleh set kan, kalau bateri ni dah low, dia akan bagi notification kat kita. So andai kata anak kita punya bateri dah low, kita boleh bagi tahu dia cepat charge. Maybe sebab dia pakai kabel yang banyak orang ada kat rumah ataupun dekat mana-mana tempat, kita boleh suruh orang tu tolong charge je. Tapi saya prefer kalau pakai USB Type C lah. Kalau ada model baru, saya harap PLEA ni boleh tukar jadi USB Type C. Sebab micro USB ni dah lama dah, orang dah kurang pakai micro USB. Orang banyak pakai USB Type C. Itu harga dia dalam 288. 300 tu bagi saya agak reasonable lah, agak okey. Cuma bila dia pakai GPS tracking, betul ada SMS, ada call, kita kena SIM card. Jadi SIM card ni kita nak pakai plan yang macam mana? Itu yang saya tak pandai sangat bab plan-plan handphone ni. Macam saya pakai Celcom je. Saya tak pakai Celcom pelik-pelik. Saya tak tahulah, ini korang kena decide nak pakai apa. Sebabnya kalau pakai plan yang biasa, kadang-kadang kita pakai yang plan yang internet sebulan kan, harga RM28. Contohnya Celcom ada yang RM28, dapat berapa gigabyte lah, sikit je data. Tapi benda ni tak makan banyak data. Kita just perlukan data yang sedikit dan kita kena standby. Standby ada kredit untuk telefon dan kredit tu mestilah available. Kredit yang hidup, bukan kredit yang dah mati dah. So, korang boleh decide adakah benda ni elok tak elok. Dia bagi saya fungsi elok. Tapi bab SIM card tu saya kena study sikit lagi sebab saya tak pandai sangat bab SIM card ni, bab mobile SIM. Okey, saya rasa itu sajalah. Saya harap saya punya perkongsian bermanfaat. Jangan lupa follow Berani Buat, subscribe YouTube Berani Buat. Saya Syafiq, jumpa lagi. Assalamualaikum.